Kita baru saja dapat melawat semua gerai-gerai dan penduduk masyarakat di Bukit Badung, iaitu lokasi ke-8 jelajah kita Selangor Aidilfitri yang dianjurkan oleh pihak Kerajaan Negeri Sarawak. Jadi alhamdulillah saya lihat kehadiran begitu ramai, terutamanya orang-orang Johor Setia, Bukit Badung dan kawasan sekitar Kuala Selangor, terutamanya di kawasan Donejok ini. Khabar? Datang apa ramai? Okey, terima kasih. Terima kasih lagi ya. Memang kita tak sempurna. Ada cabik sini sana, kurang sini sana. Tetapi daripada masa ke semasa, kita tambah baik. Saya ambil contoh bab air tadi. Dulu masalah kita bekalan air mentah tak cukup. Sekarang kita dah selesaikan bekalan air mentah. Dulu masalah kita, loji kita tidak diurus dengan baik. Tidak ditakbir dan dimaintain dengan baik. Sekarang telah dimaintain dengan baik. Ada masalah lain, pencemaran. Sekarang kita tangani pula masalah pencemaran itu. Dan insya Allah lepas ini bulan 10, kita akan dapat elak pencemaran-pencemaran itu berlaku dengan projek yang kita lakukan. Mereka yang datang daripada kawasan Jeram, di kawasan Setia Alam dan kawasan sekitarnya, Taman Saujana dan sebagainya, ini menunjukkan kehadiran yang sangat baik. Malahan daripada mereka yang terpaksa bergerak lebih daripada setengah jam untuk sampai ke sini pun turut bersama-sama datang, dan kenyataan mereka tu bukti bahawa mereka ingin bersama dengan pentadbiran dan kerajaan untuk meneruskan agenda kemajuan dan kebajikan negeri. Terima kasih.